KL Central. Sila bawa bersama barang-barang anda kerana train akan berakhir di sini. Kami harap anda telah menikmati perjalanan anda sebentar tadi. Terima kasih kerana menggunakan KLIA Ekspres dan kami mengalu-alukan kedatangan anda semula. The next station is KL Central. Please remember to bring along all your belongings with you as the train will terminate here. We hope you had a pleasant journey. Thank you for using the KLIA Ekspres and we look forward to welcome you on board again soon. KL Central. The next station is KL Central.